Pronunciation exercise. Please watch and repeat after me. I, tiger. Ow. Now. Ow. Cow. Ow. Mouth. Ow. Now. Ow. Cow. Ow. Mouth. A. Eight. A. Say. A. Rain. A. Eight. A. Say. A. Rain. Oi. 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 Boy. Oi. Oi. Toy. Oi. Oi. Voice. Oi. Oi. Boy. Oi. Oi. Toy. Oi. Oi. Voice. Oh. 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 No. Oh. Oh. Go. Oh. Oh. Coat. Oh. Oh. No. Oh. Oh. Go. Oh. Oh. Coat. You. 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 Use. You. Cute. You. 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 Use. You. You.
cute.